Kita Kita FM, suara rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita berita dari Malaysia kini. Pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur, jangan takut dengan kajian kata Yoh. Soalnya mudah tetapi besar kesannya. Adakah kajian ini benar-benar untuk kebaikan rakyat Kuala Lumpur atau ada agenda politik yang lebih tersusun di sebaliknya? Dan persoalan paling sensitif, adakah kedudukan orang Melayu di bandar sedang dipertaruhkan? Isu pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur kembali hangat apabila Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Hanayoh menegaskan jangan sesekali takut dengan kajian hujah beliau jelas data dan fakta diperlukan supaya keputusan dibuat secara bijak dan tidak terburu-buru dari sudut prinsip demokrasi kenyataan ini kelihatan munasabah kajian memang alat penting dalam tadbir urus moden tanpa kajian dasar boleh menjadi emosional dan reaktif Namun di Malaysia khususnya di Kuala Lumpur isu ini tidak pernah bersifat teknikal semata-mata ia sarat dengan sejarah perlembagaan struktur kuasa dan realiti demografi Kuala Lumpur bukan sekadar bandar kosmopolitan, ia adalah wilayah persekutuan yang berkait rapat dengan perlembagaan persekutuan, kedudukan Yang di-Pertuan Agong serta peranan raja-raja Melayu. Datuk Bandar Kuala Lumpur bukan jawatan politik biasa tetapi simbol kuasa pentadbiran di jantung negara. Sejarah juga perlu diingat Pilihan raya kerajaan tempatan digantung sejak tahun 1965 atas alasan keselamatan, kestabilan politik dan perpaduan kaum. Pada waktu itu, kerajaan melihat perlunya kawalan pusat yang kuat terhadap bandar-bandar utama. Sejak itu, Datuk Bandar Kuala Lumpur dilantik bukan dipilih. Maka, Apabila cadangan ini dihidupkan semula, ia bukan sekadar soal demokrasi tempatan, tetapi soal sama ada kita sedang membuka semula keputusan besar yang pernah dibuat demi keseimbangan negara. Di sinilah kebimbangan orang Melayu mula timbul. Selama ini, pelantikan datuk bandar dilihat sebagai mekanisme imbangan kuasa bagi memastikan kepentingan Melayu dan bumiputra tidak terhakis di bandar yang majoriti penduduknya bukan Melayu. Apabila pilihan raya dibuka, persoalan yang muncul bukan sekadar siapa paling cekap, tetapi siapa paling kuat jentera, siapa paling besar sokongan pengundi bandar dan siapa paling dominan dalam landscape politik kota. Kita tidak boleh menafikan realiti politik bandar Kuala Lumpur. Corak pengundian bandar sejak beberapa pilihan raya umum menunjukkan kecenderungan kuat kepada parti tertentu termasuk Democratic Action Party. Maka persoalan kritikal yang wajar ditanya ialah adakah kajian ini benar-benar langkah neutral atau langkah awal untuk menormalkan penguasaan politik satu parti di peringkat bandar? Adakah ini secara tidak langsung membuka laluan kepada penguasaan dewan bandaraya Kuala Lumpur oleh satu ideologi politik sahaja? Pihak yang menyokong pula berhujah bahawa pelantikan datuk bandar secara tertutup menyebabkan kurangnya accountability kepada rakyat. Rakyat tidak boleh menghukum datuk bandar melalui peti undi aduan sering lambat, ketelusan dipersoalkan dan dewan bandaraya Kuala Lumpur dilihat terlalu jauh dari denyut nadi warga kota. Dari sudut ini, pilihan raya dilihat sebagai alat untuk memulangkan kuasa kepada rakyat. Namun, persoalan besarnya, adakah pilihan raya satu-satunya jalan atau adakah reformasi institusi boleh dibuat tanpa mengubah keseluruhan struktur kuasa contohnya memperkukuh peranan ahli parlimen Kuala Lumpur dalam memantau dewan bandaraya Kuala Lumpur atau mewujudkan jawatan kuasa rakyat yang benar-benar berkuasa bukan sekadar simbolik Isu ini juga menyentuh persoalan federalisme. Kuala Lumpur ialah wilayah persekutuan, bukan negeri. Datuk Bandar bertanggungjawab kepada kerajaan persekutuan. Jika Datuk Bandar dipilih melalui pilihan raya dan mempunyai mandat politik sendiri, kepada siapa kesetiaan utama beliau? Kepada pengundi atau kepada kerajaan persekutuan? Apa berlaku jika dasar Datuk Bandar bercanggah dengan hala tuju kerajaan pusat? Di sinilah muncul kebimbangan bahawa jawatan Datuk Bandar akan berubah daripada pentadbiran profesional kepada jawatan politik sepenuh masa. Pilihan raya membawa bersama kempen, janji, populisme dan persaingan parti. Adakah kita mahu Datuk Bandar sibuk berpolitik atau fokus mengurus bandar? kebimbangan Melayu juga tidak boleh dipisahkan daripada realiti ekonomi bandar. Pemilikan hartanah, perniagaan dan kawasan komersial di Kuala Lumpur banyak dikuasai bukan Melayu. Jika kuasa pentadbiran bandar turut ditentukan sepenuhnya oleh pilihan raya, timbul persoalan sejauh mana dasar perumahan, lesen perniagaan dan perancangan bandar akan terus melindungi Melayu bandar yang semakin terpinggir. Menariknya, respons parti-parti Melayu juga berbeza. Ada yang menolak keras atas dasar sejarah dan sentimen. Ada yang lebih berhati-hati seperti pemuda Parti Islam Semalaysia Selangor yang menyeru penelitian rasional. Ini menunjukkan isu ini belum matang untuk diputuskan secara tergesa-gesa. Kajian boleh dibuat tetapi mandat politik untuk mengubah struktur kuasa bandar memerlukan perbincangan nasional yang lebih luas, telus dan inklusif. Soalnya bukan takut atau tidak takut kepada kajian. Soalnya ialah apa jaminan selepas kajian dibuat? Siapa yang menetapkan parameter kajian? Adakah elemen perlembagaan persekutuan, kedudukan raja-raja Melayu dan sensitiviti kaum dimasukkan sebagai teras atau sekadar nota kaki? dan yang paling penting adakah suara rakyat pelbagai kaum benar-benar akan menentukan keputusan atau keputusan sudah ada arah sejak awal di kita kita FM kami percaya demokrasi tanpa keadilan struktur akan melahirkan ketidakseimbangan baru reformasi tanpa kepekaan sejarah boleh mencipta luka politik yang lebih dalam Kuala Lumpur milik semua rakyat Malaysia tetapi asas negara ini juga milik semua dan tidak boleh dikompromi secara senyap. Kami ajak pendengar untuk turut sama bersuara, tulis di ruangan komen pandangan anda. Adakah pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur satu langkah ke hadapan atau satu risiko besar kepada keseimbangan kuasa bandar? Adakah kebimbangan orang Melayu wajar atau dibesar-besarkan dan persoalan paling penting adakah ini benar-benar reformasi untuk rakyat atau strategi penguasaan politik bandar itu dia ulasan dari kita kita FM suara dari hati rakyat Malaysia jangan lupa kita bukan sekadar mendengar kita menganalisis menilai dan bertindak jumpa lagi dalam segmen seterusnya terima kasih